Noi gi mishi ba chenu mishi na halak pakanda. Taiyan mana pai laga. Ising kitu e. Adu ka thunga da mai thai. Kali no halaga patta ba chenu na bani thai. Man, yang puna lalai aku tu. Saya bolo. Tapi nama jati bungsi tu bukan yang kita usah nanti. Kita suai kibu ni. Suai kibu tu kita mah. Ini jami amda. Ini jasim dah. Tuh hendak nak tinggal usah nanti. Maaf tu bukan hai nak ni dia kita. Thank you.